Kementerian Kewangan memberi amaran kepada orang ramai agar tidak terpedaya dengan khidmat penebusan atau pindahan kredit e-Madani. MOF dalam satu kenyataan hari ini menggesa orang ramai supaya peka terhadap penipuan tersebut selain mengelak daripada menjadi mangsa pihak tidak bertanggungjawab. MOF turut menegaskan bahawa mereka tidak akan bertanggungjawab terhadap sebarang kerugian yang berlaku.